Hari ni kerja apa? Yang fotografer. Ajak family tidur sini dah hari ni. Ha. Dah Isnin cuti. Ya. Aku dah janji dengan Adi. Adi lah jendalu lah. Tak tahu boleh. 2-3 kali je. Hari-hari pun. Allah. Hari-hari Jumaat. Hari-hari. Itu dia ajak Raj. Tahu ke? Dia jauh. Dia nak situ. Thank you.
Thank you.
Tapi dia buat apa?